Pada suatu pagi, Rara dan Riri pergi membersihkan kawasan hutan. Semua sampah diasingkan mengikut jenis. "Saya akan hantar ke pusat kitar semula," kata Riri. "Beberapa barang terbuang ini masih boleh digunakan," kata Rara. "Saya akan gunakan untuk membina roket saya." "Jangan lupa, barang yang hendak dilupuskan, kita perlu tanam ke dalam lubang ini." Tiba-tiba, salah satu bekas kitar semula mereka bergerak-gerak. Malu asing! Perlahan-lahan, Rara dan Riri menghampiri lubang tempat makhluk asing itu terjatuh. "Kenapa awak selongkar barang-barang kami?" Maafkan saya, kata makhluk asing itu. "Sebenarnya, kapal angkasa saya telah terhempas. Kapal angkasa telah rosak." Rara dan Riri saling berpandangan. "Apa kita nak buat?" tanya Riri kepada Rara. "Ha, jangan bimbang. Saya akan bantu awak." "Ha? Betul ke? Terima kasih," sorak makhluk itu dengan riang. Akhirnya, dengan menggunakan barang-barang kitar semula, Rara telah menampal kerosakan pada kapal angkasa. Dengan riang, makhluk asing itu pun segera menaiki kapal angkasanya. Terima kasih, laung makhluk itu. Rara dan Riri melambai-lambai kembali. Mereka gembira kerana dapat membantu sahabat baru mereka. Selamat jalan, jumpa lagi.